Oh, ambil video. So basically this is MCOP. Kat sini kalau macam hari Ahad memang banyak gila toys yang dijual. Ambil video. Tengok. Mamat ni kalau apa, kalau masuk MCOP memang tak sah kalau tak keluar 5 nak kotak. Ni untuk lauk buka puasa. Ayam. Ayam bang. Cuba tunjuk sikit dalam ni. Ke dia berambak? Ini untuk ikan tiga rasa. This is F-3 Arts Mark 6. Oh, pegang Mark 6 kan? This is Sneaky. Okay. Retro Mark 50 retro armor. Yeah. So ini actually memang tak ada dalam filem, tapi dia buat ikut color classic Iron Man, yes. Merah and chrome. Merah gold. Merah and gold. Dia ada chrome. Yeah. And it is only available in Disneyland Hong Kong sahaja. Dan juga dekat rumah Amin. This is actually my favorite armor juga sebenarnya. I mean dia punya color tu. Tapi tapi sebab orang kata golongan bangsawan je yang mampu beli. So nantikan. Yes. Review. Nantikan review pukul 2 pagi dalam 18 gambar. Tokan kepada semua ni kat belakang ni. Kalau korang tengok, sebenarnya korang dah tak payah pergi tengok TV3, korang tak payah pergi tengok Astro. Sebab kalau korang follow Facebook brother ni, dah cukup dah. Memang korang akan terhibur. Brother Akbar pun dia ada juga buat review sikit pasal toys. Not only about original, tapi juga ada macam bootleg whatever. Contohnya macam this one. Okay, this one quality memang nampak macam original walaupun bootleg. And then ini original ke? Original kan? Bootleg juga? Bootleg juga kan? So korang cari apa toys korang beli terus DM brother ni dekat Facebook. Okay, link kat bawah. Baru dapat baju raya. Orang beraya baju Melayu. Baju Melayu. Dia bantai baju serigala. Dia buat gaya keluar claw. Dia nak keluar ke tengah. Bang.